Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik kita kembali semula kepada kita punya PDPR dan kita akan masuk semula kepada kita punya syllabus setelah sekian lama kita uh, berehat sebentar uh, dengan exam dan juga uh, ulang kaji Jadi hari ini kita akan sambung kepada bab 6. Ada kelas yang dah belajar, ada kelas yang belum. Jadi untuk saya akan semua balik, saya rasa saya akan ulang semula lah bab 6 uh, dan uh, untuk kelas yang belum belajar dia kira benda barulah. Okey jadi bab 6 adalah bab angles dan tangents of circle. Okey ni berkaitan tentang bulatan dan juga uh, tangent. Okey semua pasal bulatanlah senang. Okey. Sebelum kita nak cerita tentang angles dan juga tangents of circle, kita kena tahu dulu sudut-sudut dalam sebuah bulatan. Okey gambar yang saya tunjuk kat depan ni adalah sebuah bulatan dengan center dia warna merah kat situ. Okey benda penting yang kamu kena tahu dalam bulatan ni adalah uh, sudut Okay, dua benda iaitu angle at the circumference. Yang kedua, angle at the center. Oh, lama tak menulis jadi macam ni tulisan. Dan yang ketiga yang kamu kena tahu adalah R iaitu lengkok. Okay, yang pertama, angle at the circumference ataupun bahasa Melayu adalah sudut pada ling, uh, uh, sudut pada lilitan. Sorry, circumference tu adalah lilitan bahasa Melayu. Okey, jadi sudut pada lilitan. Okey, katakanlah dekat sini saya ada dua point iaitu point A dan juga point B. Okey, saya pakai pen lain lah, senang. Okey, ni adalah lengkok AB ataupun arc AB. Okey, daripada sini sampai sini. Dan saya ada satu sudut yang menyambungkan A dan B ni. Okey. Sini garisan A sampai dekat circumference. Kemudian saya ada garisan daripada sini sampai dekat B. Okey. Sudut yang terhasil daripada lengkok AB ni tadi, okey, kat sini terhasilnya sudut. Dan sudut ni kita panggil dia sebagai angle at the circumference. Sebab apa kat uh, circumference? Sebab sudut tu terletak pada lilitan bulatan. Okey. Macam mana pula kalau angle at the center? Maksudnya sudut tu pada tengah-tengah bulatan. Contoh saya ada lengkok yang sama tadi AB. Okey, so sambungkan daripada A sampai ke pusat bulatan. Daripada pusat bulatan kena pelik dekat B maka sudut yang terhasil di sini saya guna pen lainlah uh, hijau okey sudut yang terhasil di sini okey kita panggil sebagai angle at the center walaupun lengkok dia sama iaitu lengkok AB okey tapi ada dua jenis sudut satu angle at the circumference satu lagi adalah angle at the center okey sebab apa saya terangkan benda ni sebab benda ni adalah sangat penting untuk kamu buat soalan-soalan selepas ini okey untuk belajar dia punya properties selepas ini kamu kena tahu angle at the circumference dan juga angle at the center dan arc adalah yang ini. Ini adalah minor arc AB. Jarak daripada sini ke sini adalah minor arc. Yang di belakang ni adalah major arc. Okey, sekarang kita nak masuk tentang properties of angles inside a circle ataupun ciri-ciri sudut-sudut di dalam sebuah bulatan. Okay, semuanya ada lima ciri ya, ada lima uh, properties. Yang pertama kita nak terangkan, uh, kamu boleh buka dalam konteks kamu ni adalah properties yang pertama. Angles at the circumference subtended by the same arc are uh, equal. Okay, sudut-sudut uh, pada lilitan yang terhasil ataupun yang dicakupi oleh uh, lengkok yang sama, maka nilai dia adalah sama. Ha, sekali baca apa benda ni tak faham cikgu. Okay. Uh, sekali baca memang tak faham. Jadi saya kena tunjuk contoh juga. Okey, saya tunjuk contoh. Saya lukis sebuah bulatan dekat sini. Okey, jadi saya ada lengkok AB dekat sini. Sini A, sini B. Sini adalah minor arc AB. Okey, katakanlah saya ada satu sudut pada lilitan dekat sini. Dari sini sambung. Okey, ini adalah sudut pada lilitan yang dicakupi oleh uh, lengkok AB tu tadi. Kemudian saya lukis satu lagi. Daripada A kena dekat circumference Daripada circumference, kena balik dekat B. Okey, jadi ada dua. Satu sudut dia di sini. Satu lagi, sudut dia di sini. Tetapi, kedua-duanya terhasil daripada lengkok yang sama iaitu lengkok AB. Okey, jadi bila dia terhasil daripada lengkok yang sama, maka nilai dia akan jadi sama. Okey, kalau dekat sini 40 darjah, maka dekat sini pun akan jadi 40 darjah. Katakanlah silukih lagi. Daripada A, kena dekat circumference daripada circumference kena balik dekat B. Okey. Nampak eh? Sudut pada circumference lengkok yang sama iaitu lengkok AB. Maka sudut dekat sini kekal sama dengan yang lain iaitu 40 darjah. Okey, jelas tu. So, ini adalah property yang pertama. Kalau sudut pada circumference, sudut pada lilitan terhasil pada lengkok yang sama, maka sudutnya adalah sama. Okey, property yang pertama. Kita tengok contoh daripada buku teks example 1. Tak ada pengiraan, tengok saja. Okay, based on the diagram on the right, calculate the value of Y. Berdasarkan gambar rajah, kira nilai bagi Y. Okay, benda yang penting kamu kena tengok dekat sini. Dekat mana terletak yang sudut? Adakah angle at the circumference ataupun angle at the center? Yang kedua, kamu kena tengok uh, sudut tu terhasil daripada lengkok yang mana. Okay, sekarang kat sini ada tiga sudut. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Okay, yang pertama ni sudut pada circumference Yang ni pun angle at the circumference Yang ni sudut tah mana-mana Okay, ha, ni bukan at circumference Yang ni bukan bulatan Jadi yang ni tak tahu ha, dia dah bagi nilai dia 30 Okay, tak kisah risau Okay, jadi kita kat sini Yang pertama 40 ni Dia terhasil daripada lengkok AE Nampak ni, sini adalah AE Daripada A, sambungkan ke sini Daripada sini, dia sambung balik ke E Okay, nampak dia terhasil daripada lengkok AE Dan nilai dia adalah Empat puluh darjah Okey kita tengok sudut yang ni pula Dia terhasil daripada mana? Okey daripada A Sambungkan ke C Daripada C Sambungkan ke E Okey dia terhasil daripada Lengkok AE juga Sama lengkoknya dengan yang ni tadi Jadi berapa nilai Y? Maka nilai Y adalah sama dengan yang ni tadi Maka nilai dia adalah Empat puluh darjah Tak perlu kira Tengok je Kalau terhasil pada lengkok yang sama Sudut pada circumference Maka nilai dia adalah sama Simple Okey Ha, yang ni tak sama lah. Okay, yang ni, yang sebulatkan ni tak sama sebab dia bukan angle at the circumference. Dia dah terkeluar daripada, daripada bulatan. Okay. Kita tengok ciri-ciri yang kedua. Yang di atas ni. Okay. Angles at the circumference subtended by arcs of the same length are equal. Sudut pada lilitan yang terhasil daripada uh, lengkok yang sama panjang adalah sama nilainya. If arc length PQ equal to arc length SU, then angle of PRQ is equal to angle of STU. Ha, okay. Sama juga macam tadi. Sekali baca apa benda ni cikgu tak faham lah. Banyak sangat dia punya ayat pening-pening. Tak lah. Arc lah apa benda lah. Okay. Saya, itulah tujuan saya di sini. Saya, tujuan saya adalah untuk memudahkan kamu faham lebih ni. Okay. Ayat dia kat sini dia cakap. Okay. Kalau, alamak kalau dia punya lengkok ni adalah sama panjang. Dia ada dua sudut kat sini. Kat sini. Eh, sorry, ada dua sudut. Ha, ni sudut dia, ni sudut dia. Dan bila ada sudut, adalah dia punya lengkok. Satu lengkok PQ, satu lengkok SU. Ayat dia yang dia cakap kat sini, kalau lengkok ni sama panjang, maka sudut ni pun akan jadi sama saiz juga. Okay. Kalau lengkok dia sama panjang, maka sudut yang terhasil akan jadi sama. Contoh, kalau dekat sini adalah 20, maka sini pun adalah 20. Kalau lengkok ni sama. Okey, saya tak boleh pula panjang lengkok. Okey, kalau sini 5, sini 5. Okey. Ha. Kalau sini 5, sini 5, maka sini 20, sini pun mesti jadi 20. Okey, itu ayat dia. Okey, kita tengok ayat yang bawah pula. Apa yang ditulis kat bawah? Okey, the size of an arc uh, sorry, the size of an angle at the circumference subtended by an arc Is proportional to the arc length. Okay, ni macam nak terang bahasa Melayu eh. Nak hmm. terang bahasa Melayu. Okay, susah nak terang bahasa Melayu. Saya lukislah senang. Okay, ha, lukis. Okay, contoh saya ada sebuah bulatan. Okay, ni saya ada sebuah sudut pada circumference. Sini A, sini B. Panjang lengkok kat sini adalah 2. Dan sudut kat sini adalah 10. Okay, ha, ni adalah saya punya angle ada circumference dengan panjang lengkoknya 2 dan sudut dia ada 10. Okey. Uh, kemudian saya lukis lagi satu sudut at circumference. Okey, sini D, sini E. Panjang lengkok ni adalah 4. Okey. Ha. Apa yang beza dekat sini? Sini lengkok dia 2, sini lengkok dia 4. Okey. Berapa perbezaan tu? 2 jadi 4. Maksudnya darab 2 kan? Okey, bila darab 2, maka sudut dekat sini pun dia akan jadi 2 kali ganda berbanding yang dekat sini. Okay, faham tu? Kalau sini dua, sini empat. Nampak eh? Dua kali ganda. Maka sudut di sini pun akan jadi lebih besar dua kali ganda berbanding yang ada di sini. Maka sudut dekat sini akan jadi 20 darjah. Okey, itu yang sudut itu maksudkan. Okey, kita tengok gambar rajah yang dibagi kat sini. Okey, sini dibagi panjangnya adalah 3y, sudut dia adalah 3x. Okey, kalau kat sini panjang dia y, maka dia punya sudut adalah x sahaja. Okey. Cakap banyak, susah, pening, tak faham. Kita tengok contoh. <coughs> okay, baik. Ini adalah contoh daripada buku teks, example tu. Ini tentang yang atas ni dulu eh. Atas ni dulu dia cakap, kalau outline sama, sudut sama. Okay, kita baca soalan. The diagram on the right shows a circle with length of arc PQ equal to QS. Okay, dia cakap PQ sama panjang dengan QS. PQ pula dah, saya salah baca. Ah, ha, PR. Okay, PR sama panjang dengan QS. Okay, ini adalah PR dan ini adalah QS. Okey, jadi 40 darjah ni terhasil daripada PR dan X ni terhasil daripada QS. Okey, dia cakap kat sini, length of arc sama panjang. Kedua-duanya adalah sama panjang. Determine the value of X, give reason for your answer. Okey, dia suruh bagi reason. Okey, jadi senang je. Disebabkan dia punya arc tu sama panjang, maka nilai X adalah 40. Tak payah fikir panjang, tak payah tekan-tekan kalkulator ke apa ke pening kepala. Tak payah fikir. Tengok je, arc dia sama panjang, sudut sama. Give reason for your answer. Ha tulis balik kalau up dia sama panjang maka dia punya sudut adalah sama panjang. Ha tulislah dalam bahasa Inggeris ya untuk yang kelas DLP. Okey. Kita okay, tengok contoh yang seterusnya example 3. Based on the diagram on the right, determine determine the value of x. Berdasarkan gambar rajah di sebelah tentukan nilai bagi x. Okey, ini berkaitan tentang yang sudut uh, kalau dia berbeza tadi. Okey, kita tengok kat sini. Hai gerak pula sini gambar ni. Okey, PQ panjang dia 2 cm. Yang ni pula panjang dia 6 cm. Berapa kali ganda ni? 3 kali ganda. Okey, 2 jadi 6, 2 uh, 2 jadi 6, 2 darab 3 kan jadi 6. Okey, maksudnya 3 kali ganda. Kalau dekat sini 25, maka nilai x akan jadi 3 kali ganda lah. Jadi macam mana kita nak buat? Ah, uh, jadi yang ni kita kena buat pengiraan. Okey, ada banyak cara nak buat pengiraan ni. Contoh saya tunjuk kaedah yang uh, kamu buat waktu kamu form 1 dulu. Okey, kaedah proportion. Kamu letak 25 darjah Perkan dengan dia punya panjang lengkok Benda ni adalah sama dengan Disebabkan dia proportion kita kena letak sama dengan Okay yang sebelah uh, Yang apa QR pula Dia punya sudut kita tak tahu Tapi dia punya lengkok adalah uh, 6 cm Jadi kita nak dapatkan yang nilai bagi X Okey, Yang ni yang kita nak dapatkan okay, Yang ni adalah tentang bahagian ni Okey, Yang bahagian ni pula adalah yang ni. Okay. okay. Jadi yang ni dia punya sudut 25 dan uh, dia punya lengkok adalah 2. Kita letak kat bawah. Okay. Yang ni pula dia punya sudut tak tahu dan dia punya lengkok adalah 6. Jadi kita nak dapatkan nilai bagi X ni. Nak dapatkan nilai bagi X kita buat kaedah. Uh, sorry, persamaan linear. Jadi kita pindahkan 6 ke sebelah kiri. Jadi kita dapat 25 perkaingan 2 darabkan dengan 6 maka sama dengan X. Okey, 2 dengan 6 kita boleh potong. 2 bagi 2, 1. 6 bagi 2, tiga. 25 darab tiga akan jadi 75. Jadi nilai X adalah 75 darjah. Ini adalah nilai bagi X 75. Okay, ini adalah kaedah proportion yang kamu belajar dekat form 1. Waktu form 1 dulu. Okay, jadi siapa yang ingat boleh buat. Siapa yang tak ingat buatlah cara biasa. Kita tengok ni. Ini 2 jadi 6. 3 kali ganda. Betul tak? Okay, jadi 3 kali ganda. Maka nilai X ke sini pun sudut dia akan jadi 3 kali ganda juga. Jadi kamu boleh buat jalan kerja macam ni. X sama dengan 25 didarabkan dengan 3 maka dapat jawapan 75 darjah. Okey, yang ni pun boleh diterima di dalam peperiksaan. Okey. Jadi kita tengok contoh yang seterusnya iaitu example 4. Okey, given the length of minor arc PS is 2 times the length of arc QR. Okey, dia cakap minor arc PS adalah dua kali ganda panjang bagi arc QR. Ini adalah minor arc PS. Okey, minor arc kalau major arc sebelah sini. Okey, ha, disebut minor arc uh, panjang daripada sini sampai sini adalah dua kali ganda berbanding arc QR. Okey, dua kali ganda eh. Okey, determine the value of x mana x. Ha, ni x dia bersembunyi di sini. Okey, cari nilai bagi x. Okey, apa lagi maklumat yang dia bagi? Okey, ni sama panjang dengan sini. Okey, bila kat sini sama panjang maka automatik ni akan jadi Segi sama kaki ataupun isosceles triangle. Maksudnya kalau dekat sini 48, sini akan jadi 48 darjah juga kaki dia mesti sama saiz sama sudut. Okey, jadi kita nak dapatkan x ni. Sini dah dapat 48, sini dah dapat 48. Sudut yang kat sini kita belum dapat lagi. Macam mana nak dapatkan sudut dekat situ? Sudut PTS, ya, yeah, sudut PTS sudut di sini. Okey, nak dapatkan dia maka Disebabkan ni adalah sebuah segitiga, maka kita ambil 180, tolakkan dengan 48, tolakkan dengan 48. Buatlah jalan kecil sikit. Okay, angle of PTS equal to 180 minus 48 minus 48. Okay, ha, tekanlah kalkulator, mana kalkulator saya. Eh, salah kalkulator. Keluar graf pula. Ha, okay, banyak sangat kalkulator. Okay, berapa tadi 180. Tolak 48. Tolak 48. Dapat jawapan dia? 84. Maka sudut daripada sini ke sini adalah 84. Selebelkan kat sini. Okey. 84. Okey. 84 ni dia adalah terhasil daripada lengkok PS. Nampak eh? Ni. Dia terhasil daripada lengkok PS. Ni adalah lengkok PS. Ni adalah sudut pada lengkok pada apa ni? Pada lilitan, pada circumference. Okay, kemudian QR ni pula. Sudut dia dekat sini. Macam kita belajar tadi, kalau yang ni dua kali ganda, maka sudut dia pun akan jadi dua kali ganda juga berbanding yang berada di sini. Okay, jadi macam mana nak dapat sudut kat sini? Jadi kita kena bahagi dua lah. Okay, jadi nak dapatkan sudut kat sini. Oh sorry, ni tak boleh lagi. 84. Jadi nak dapatkan sudut X tu, maka kita ambil 84 dibahagikan dengan 2 84 bagi 2 akan jadi 42 dajah Ini adalah nilai bagi X 42 Okey, saya terangkan lagi sekali Sini 84 Sebab dia terhasil daripada lengkok PS Okey Disebabkan QR ni kecil daripada dia Sekali ganda Okey, PS ni dua kali ganda yang QR Okey, jadi nak dapatkan yang QR Maka kita bahagilah 2 sudut 84 tu Maka dapatlah sudut dia 42 dajah Okey, jelas tu? Okey, kita berehat sebentar. Selama 2 saat saya nak minum air. Okey, lima saat pula. Ingat dua saat je. Okey, seterusnya kita masuk ke properties yang ketiga. Okey, ada lima semuanya. Eh. Ini baru yang ketiga. Okay, the size of the angle at the center of a circle, central angle, subtended by the same arc is twice the size of angle at the circumference. Ha, baca pun tergelak lidah. Pembang-pembang-pembang tak faham. Senang cerita, kita kena lukis, kena tengok juga. Okey, benda ni kamu boleh tengok dalam buku teks eh, gambar rajah dia. Okey, senang cerita macam ni lah. Okey, kita ada bulatan. Okey, ha, yang ni dia melibatkan kedua-dua jenis uh, sudut. Ada dua jenis tadi kan? Uh, angle at the circumference, angle at the center. Kali ni dia melibatkan dua-dua. Okey. Dia cakap, sudut pada pusat bulatan. Uh, nama, -nama sekejap. Okey, ni saya ada lengkok A. Sini saya ada B. Okey, lengkok AB. Okey, ini adalah angle at the center. Okey, kemudian saya lukis pula sini. Terang sangat. Okey. Ini adalah angle at the eh bergerak pula. Okey, ini pula adalah angle at the circumference. Okey. Jadi, satu sudut pada bulatan, satu, satu sudut pada pusat, satu lagi sudut pada lilitan Angle at the center Angle at the circumference Tetapi lengkok yang sama Dia cakap kat sini bila lengkok yang sama Ada dua jenis sudut satu pada, uh, satu pada pusat Satu pada circumference Maka yang dekat uh, pusat ni adalah Dua kali ganda berbanding dekat circumference Contoh kalau sini 40 Sini akan jadi 20 dajah Okay. Yang dekat pusat adalah dua kali ganda berbanding yang dekat circumference. Contoh lagi. Kalau kat sini 100, maka kat sini akan jadi 50 darjah. Okay. Kalau satu dekat pusat, satu dekat circumference dan lengkok dia sama. Okay. Kena ingat benda tu. Eh. Okay. Tak semestinya bentuk dia macam ni. Kadang-kadang okay. bentuk dia boleh jadi lain. Contoh. Okay, bulat. Center. Okay. Ni angle at the center. Okay. Kadang-kadang dia boleh buat bentuk dia macam ni. Ni angle at the center. Angle at the circumference dia lukis macam ni. Tukar ni. Ke sini. Okay. Saya si buat pen guna kali lain lah. Okay. Ni angle at the center. Okay. Ni angle at the circumference. Okay. Sini. Sini. Okey, kadang-kadang kita tak perasan benda ni. Okey, disebabkan bentuk dia eh tak sama pun bentuk macam ni yang cikgu tunjuk. Ah, ha. dia tak kisah. Yang ni adalah angle at the center. Okey. Ha. yang ni pula adalah angle at the circumference. Yang penting kamu kena tengok di mana sudut dia, satu di pusat, satu di circumference dan kena tengok kedua-duanya terhasil daripada lengkok yang sama. Tak kisah dia duduk kat mana pun. Kat sini ke, dekat sini ke. Allah, awak bergerak-gerak ni. Okey kat sini ke Yang ni tetap angle at the circumference Okey ha. Kalau dekat sini 100 Maka sini akan jadi 50 Yang ni pun akan jadi 50 Angle at the center Double daripada angle at the circumference Kalau terhasil daripada lengkok yang sama Okey boleh faham kot tu eh Okey ha. saya nak bagi contoh Tunjuk yang pelik sikit ni Kan pelik lah Dia lain sikit lah Dia tengok yang ni <coughs> Okey kita tengok ni Okey Kali ini kita nak gunakan uh, major arc lah. Eh, mana sini pusat. Okey, ni pusat. Okey, katakanlah ini adalah A, ini adalah B. Kita tengok major arc. Ini adalah major arc. Okey, major arc eh. Jadi, ini adalah angle at the center. Dekat mana? Angle of uh, angle at the circumference lah. Okey, tengok arc AB. Ini adalah angle at the circumference. Okay. Ha. Ini adalah sudut dia. Jadi, kalau kat sini katakanlah berapa? Uh, 300. Okay. Maka dekat sini akan jadi 150 darjah. Okay. Ha. Yang ni adalah bentuk dalam major Okay. Settle yang apa properties nombor 3. Kita tengok contoh soalan. Okay. Example 5. Determine the value of x and y for each of the following. Okay, senang, simple. Mudah sangat. Okay, yang pertama kita tengok gambar dia. Okay, zoom sikit. Kecil sangat, tak nampak. Okay, kat sini adalah 80. Sini adalah X, sini adalah Y. Okay, kita tengok ni. Okay, saya so label lah. Sini A, sini B. Nampak? ah, dia punya arc bagi nampak sikit. Okay, sini adalah angle at the center. Ni adalah angle at the circumference maka x ni automatik dia akan jadi separuh daripada yang center maka x akan jadi 80 dibahagikan dengan 2 maka nilai x adalah 40 darjah berapa nilai y nilai y adalah okey kita tengok y ni jenis apa sudut dia dia adalah angle at the circumference terhasil daripada lengkok yang sama dengan ab jadi nilai dia adalah sama dengan nilai ni okey ha, nampak angle yang sama eh, sorry lengkok yang sama angle at circumference, angle at the circumference. Lengkok yang sama. Jadi nilai y tak perlu nak kira, tak perlu nak pening-pening kepala, maka nilai y pun adalah 40 darjah. Okey, boleh? Okey, kita tengok soalan yang B. Zoom sikit. Okey, soalan B. Okey. Kenapa jadi macam pelik ni butterfly ni? Okey. Kita tengok dulu, jangan risau. Okey, kita kena kena pasti yang mana dia punya lengkok, yang mana yang dia punya arc dan sebagainya. Okey, ni y Maka kita labelkan sini A, sini B. Tak nak label pun tak apa. Saya label sebab nak bagi senang. Okay. Ni Y adalah dia punya angle at the center. Okay. Ni 35 adalah angle at the circumference. Nampak eh? Pada arc yang sama. Arc AB. Y. Arc AB. 35. Maka sini 35. Y adalah double berbanding yang dekat circumference. Maka berapa nilai Y? Y sama dengan 35. darabkan dengan 2. Maka kita dapat... 70 darjah nilai bagi Y. Simple. Darat dua je. Tak payah pening kepala. Okay. Berapa nilai X? Okay. Nilai X pun sama. Senang je. Ni adalah A, A Sini 35. Ni adalah A, A Ni adalah X. Maka nilai dekat sini dan juga nilai dekat sini adalah sama nilainya. Maka X tak perlu dekat X adalah sama dengan 70 darjah. Simple. Okay. Tengok yang C pula. Ha, kita buat tepi ni lah. Okay. C. Yang ni melibatkan macam cakap tadi, major art. Okay. Labelkan sini A. Sini B. Ni adalah dia punya art. Okay. Ni adalah dia punya angle at the center. Okay. Dan ini adalah angle at the circumference. Okay. 140 tu apa? 140 tu benda yang kita nak kena cari. Uh, sorry. 140 tu digunakan untuk mencari X. Okay. Jadi kita kena dapatkan X dulu, barulah kita boleh dapat Y. Okay. Ini adalah angle at the center ini adalah angle at the circumference. Okey, jadi bagi 140 sini kita boleh dapatkan nilai bagi x. Macam mana dapatkan nilai bagi x? Okey, jadi x sama dengan 360 disebabkan ini adalah sebuah putaran, satu bulatan. 360 ditolakkan dengan 140. Berapa ni? Ah uh, 2 3 220. Okey, jadi nilai x adalah 220 darjah. Okey, jadi nilai bagi y pula berapa? nilai y adalah separuh daripada nilai x disebabkan uh, angle at the circumference adalah separuh daripada nilai nilai angle at the center maka kita ambil 220 dibahagikan dengan 2 maka nilai y adalah 110 okey simple itu sahaja okey boleh eh ni adalah example 5 okey seterusnya kita tengok uh, properties yang keempat kita ada satu lagi properties apa uh, ni yang kelima Okay, properties yang keempat uh, properties ni actually sama je dengan properties yang kedua tadi dia cakap kalau panjang lengkok sama maka sudut dia adalah sama besar cuma yang ni dia melibatkan tentang uh, angle at the center. Tadi yang properties yang kedua dia melibatkan angle at the circumference. Uh, circumference. Hmm, nah, kita tengok balik. Ha, ni tadi. Ha, benda ni. Okay. Kalau panjang lengkok panjang lengkok sama panjang maka sudut sama size. Ni angle at the circumference. Okay. Properties yang keempat ni melibatkan Uh, angle at the center Okey Sini 2Y Kalau sini 2Y Maka sudut kat sini Dengan kat sini Sama panjang Lebih kurang tu lah Jadi uh, Properties yang keempat ni Saya tak nak terang panjang kot Sebab mudah je Okey boleh baca sendiri Proper, uh, Dia adalah Sama dengan Properties yang kedua Jadi ke Okey Sekarang kita terus Masuk properties yang terakhir Iaitu properties yang kelima Iklan sebentar Minum air Okey Properties yang kelima Yang paling mudah Paling senang The angle at the circumference of circle subtended by diameter is 90 degree. If PQR is a semicircle, then angle PQR is 90 degree. Okay, mudah, senang. Kalau arc yang diberi, eh, awak bulat je tu ni. Okay, kalau lah arc yang diberi itu adalah diameter. Contoh. Ha, ni adalah pusat belatan. Ni adalah arc dia. Arc AB. Okay, ni adalah arc AB. Kalau kita gunakan arc AB ni, yang diameter tu tadi, kita buat angle at the circumference. Ha. Ni adalah angle at the circumference. Okay, sudut yang uh, sudut yang terhasil di circumference tersebut adalah 90 darjah. Kalau dia punya arc adalah diameter. Okay, saya so, lukis lagi. A sampai sini. Dulu sini sampai dekat B. Ha, sudut yang terhasil di sini pun akan jadi 90 darjah juga. Daripada A kena dekat circumference, daripada circumference kena dekat B. Okey, maka sini pun akan jadi 90 darjah juga. Ha, kisah saya jadi pening sikit. Okey, ha, jadi faham eh? Kalau dia punya arc adalah diameter dan kita buat angle at the circumference dengan menggunakan diameter tersebut, maka sudut yang terhasil akan jadi 90 darjah Okey, mudah saja praktis yang kelima ni. Kita tengok dia punya contoh. Sample 7. Okay, ni adalah contoh yang tak akhir. Lepas ni kamu boleh buat latihan sendiri, ya. Yeah? Okay, example 7. A sculpture is constructed in the shape of a circle. Sculpture ni apa, eh? Sculpture nak translate pun tak arti. Okay, a sculpture is constructed in the shape of a circle with center O as in the diagram. Sculpture ni macam tubuh ke patung, sculpture, batu. Macam, eh, uh, macam ni nak terang, ha? Macam Tugu lah macam tugu. Tugu batu ke dia bina dalam bentuk bulat. Ha, macam itulah. Okay. Ha, dia bina bentuk bulat. Dengan center dekat O. Macam dalam diagram. Okay. Ha, ni dalam diagram ni eh. Okay. Apa lagi point dia bagi? The points on the circumference form arc PQ. Okay. Point-point dia kat situ. Membentuk arc PQ. Okay. Which is of the same length as arc QR. Dia ha, cakap kat sini. QR dengan PQ ni adalah sama panjang. Ha, tanda siap Bila dia cakap sama panjang, kita tanda ha, buat macam ni supaya kita ingat. Okay, bila kita tanda tu kita lagi nampak. Berbanding kalau kita baca je, kita tak tanda nanti kita tak kita lupa PQ tu PQ dan QR adalah sama panjang. Nampak ayat dekat same, tanda bagi nampak sama panjang. Okay. Ayat seterusnya. Line SQ passes through O. Okay, line SQ. Okay, dekat SQ ni passes through O. O tu adalah center. SQ ni passes through O. Maka S sampai Q adalah automatic menjadi diameter. Baru kita belajar tadi Uh, properties yang kelima Diameter Maksudnya nak guna benda tu lah Okay Seterusnya soalan dia Determine the value of Angle of QSR Determine Angle of QSR Di mana terletaknya QSR Sini adalah Q Sini S Sini R Jadi sudut yang terhasil di sini Adalah sudut QSR Okay Jadi dia nak Sudut yang berada Di sini Okay Macam mana kita nak buat Okay Benda ni tak payah Mudah saja. Kamu jangan buat cara lain pula Contoh Kamu mesti fikir buat macam ni Kadang-kadang uh, Okey, sini 50 kan? Okey, sini 50. Kita cari dapatkan sudut belakang ni. Okey, ambil 180, tolak 50, uh, dapat 130 kat belakang ni. Kemudian dapat pula sudut uh, ni. Disebabkan ni jari, so dia sama panjang. 180, tolak 130, kemudian bahagi 2. Baru nak dapat sudut ni. Panjang. Okey, panjang dalam kerja tu. Boleh buat, tapi panjang. Okey, cara yang lebih mudah adalah kita gunakan properties-properties properties yang kamu dah belajar tadi. Okey, apa benda yang dibagi kat sini? Satu sudut je, iaitu 50. 50 tu sudut uh, dekat mana? Angle at the center. Okey, properties mana yang kita belajar tentang angle at the center dengan angle at the circumference? Properties yang ketiga. Okey, kita tengok ni, lengkok QR. Okey, lengkok QR, ini adalah angle at the center. Okey, kita tengok kat sini pula. Ni. Okey, nampak? Angle QR to uh, sorry, angle QSR ini adalah angle dia dia terhasil daripada lengkok yang sama macam yang 50 darjah tu tadi. Ingat properties yang ketiga, sudut pada pusat bulatan adalah dua kali ganda berbanding sudut pada lilitan bulatan. Maka automatik dekat sini akan jadi 25 darjah. Macam mana dapat 25 darjah? Kita ambil 50 bahagilah dengan 2 sebab dia adalah separuh. Maka untuk soalan A, angle of QSR kita ambil 50 darjah dibahagikan dengan 2 maka dapat 25 darjah. Okey tak perlu nak pening-pening cari apa uh, sudut belakang ni kemudian bahagi 2 tolaklah apa banyak banyak cerita. Okey benda boleh buat mudah kita buat mudah nak buat susah apa. -apa. Okey ha seterusnya kita tengok soalan yang B soalan yang kedua eh oh ni laser sorry. Soalan B angle of PQS. Di mana terletaknya angle PQS? Okey. P Di sini Q. Sini S. Okey, sudut dekat sini. Okey, dia nak dapatkan sudut di sini. Okey, saya tandakan dengan pen hijau. Ini adalah sudut yang kita nak. Okey, jadi uh, itu adalah sudutnya. Kita tengok sini adalah sebuah segi tiga. Kita gunakan segi tiga ni untuk mendapatkan angle PQS. Okey, properti yang kelima kita belajar tadi. Kalau sini adalah diameter dan kita buat daripada diameter ni, kita bina angle at the circumference. Okey, maka sudut yang terhasil di sini tadi, properti yang kelima adalah... 90 darjah. Maka sini 90 darjah. Okey. Jadi nak dapatkan sudut yang berada di sini, kita kena tahu sudut yang ada kat sini. Okey, sudut kat sini kita kena tahu barulah kita boleh dapat sudut yang berada di sini. Okey, jadi macam mana nak dapat sudut kat sini? Okey, ingat tadi ayat ni dia cakap, ni kita kena guna benda ni. Sama panjang. Okey, PQ adalah sama panjang dengan QR. Ini adalah 25 darjah di sini. Ingat, lengkok dia, lengkok QR Sini so, adalah 25 darjah Okey Sini ada PQ Dan sini adalah angle of circumference Angle uh, angle at circumference Maka sudut yang berada di sini adalah Sama sahaja iaitu 25 darjah Sebab apa sama? Sebab lengkok dia Sama panjang Okey Jadi sini 25 Sini 90 Maka kita dah boleh dapat Angle PQS Macam mana nak dapat? Kita ambil 180 Ditolakkan dengan 90 darjah ditolakkan dengan 25 darjah. 180 tolak 90 dah jadi 90. 90 tolak 25 jadi berapa? Ha, tolak kat sini. Okey nak tekan komputer tekanlah. Okey kita buat cara manual. 10 tolak 5, 5, 8 tolak 2, 6. So jawapan dia adalah 65 darjah. Okey boleh. Baik itu sahaja kelas untuk hari ini. Kita dah belajar 5 properties tentang angles. Inside a circle Ada lima eh Kesemuanya Tolong tengok baik-baik Dan cuba buat latihan Untuk hari ni Ada apa-apa masalah Boleh tanya Dan PM cikgu-cikgu yang uh, Cikgu-cikgu kamu lah Nak PM saya pun boleh Tak ada masalah Okay itu saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh